Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Hari ini kita bersama Fatin Naimi. Yeah, Fatin Naimi. Esok kita puasa. Yeah. Awak pernah puasa tak sebelum ni? Pernah tak? Tahun lepas puasa tak? Tak. Tahun ni awak nak cuba puasa tak? Nah, okey. So Fatin Naimi umur dia dah 1, 7 tahun. Betul. 7 tahun ke 8 tahun awak? 7 tahun betul tak busu? Okey, betul. Aki pun dah lupa Fatin Naimi sebenarnya dah 7 tahun. Dah masuk sekolah dah kan? Dekat atas. Sekolah awak kat atas. Tu namanya belajar tinggi-tinggi. Okey, so esok nak puasa. Jadi kita hari ni nak makan-makan. Ada banyak makanan bagi beli. Kena sahur tau kalau nak puasa. Kena sahur kalau nak puasa. Ya, kita kena sahur. Kita kena berbuka kan. Sahur tu kena bangun awal pagi. Lepas tu pergi sekolah. Balik sekolah, buat kerja sekolah. Lepas tu malam baru kita makan. Maghrib lah ya. Okey, so jom. Ada makanan special. Mari tengok. 1, 2, 3. Ada fries. Oh, ada fries. Okey, ini paling special. Ada lobster. Jap, kita cuba angkat. 1, 2. Inilah lobster dia. Aki mengidam nak makan ni. So, esok petang-petang macam ni dah tak boleh makan dah. Awak makan udang tak? Tak makan? Tapi kita cuba nak sikit je. Boleh? Saya makan. Sikit je. Please, for the video. Fatin Naimi dia suka kentang je. Kat sini ada kentang. Lepas tu ada kentang juga. Yang ni kentang ni sedap, Imi. Cuba rasa. Dia crispy. Cuba awak rasa kentang yang tu. Kan? Kenapa? Sedap tak? Tak sedap? Ini pun kentang. Cuma kentang dia rangup lah. Okay. So, Mama pun ada kat sini. Dia pun nak juga makan. Baru bangun tidur. Masam sikit. Dia masing-masing. Korang nak rasa ke? Bagi dia orang rasa. Nyom. Nenek pun ada. Okay. Jom. Kita makan. Sebenarnya Aki nak makan dengan Baby Faris. Masalahnya Baby Faris ni tidur. Kejap lagi dia akan bangun bila dengar suara Aki bising-bising ni. Dia tidur pukul 5 tadi. So, kita dekat sini je boleh. Imi duduk sini, Imi. Okay, awak duduk sini. Okay. So, kita tunjuk lagi sekali makanannya. Terpuam. Lobster abang Aki beli. Cuba teka berapa ringgit. Teka. RM56. RM56. Sikit lagi. Jawapan dia RM280. Sebab ada lobster dia. Aki pun tak tahu sebab Aki nak rasa je. Ini sekali je lah. Sebab kita esok dah nak puasa. Bagi kejap-kejap Fatin Naimi bagi korang fries ya. So, mari kita makan. Okey, jadi mari kita makan. Makan fries. Fatin Naimi dah makan fries. So, Aki nak rasa dulu fries dia sedap sangat ke? Sedap. Patutlah lagi tadi awak makan je fries tak berhenti. Okey, so dekat sini dia ada banyak seafood. Awak makan seafood tak? Tak makan seafood? Tak. Tapi abang akan paksa awak. Okey, kita makan yang kecil-kecil dulu. Kita makan yang... Macam ayam. Yang kecil. Okey. Ini ialah kupang. Kupang. Ini ialah kupang. Bila kita korek je. Ada isi dia. Tada! Awak makan kupang tak? Nak rasa tak? Nak. Okey, rasa Fatin Naimi tak boleh makan kupang. Sebab dia sangat seafood. Bau dia seafood. Bau seafood lah. Bau siput. Awak tahu apa beza siput dengan seafood? Apa benda lah. Ini makanan apa? Dia seafood platter. Ada macam-macam jenis seafood. Dia goreng-goreng semua. Tapi yang special dia ada lobster lah. Okay. Dia punya kupang sedap. Macam biasa lah kupang. Cuma digoreng. Okay, lepas tu kita ada ini. Ikan dia. Tada! Sedapnya. Ada sos. Dia ada sos banyak rupanya kat sini. Tengok ni. 1, 2, 3. Korang nampak tak? Pum. Ada banyak sos dia. So, Akin macam malas sebenarnya nak buka satu-satu sos dia. Tapi kita buka lah satu . Satu je. Satu sos. Ni. BBQ. Akin suka BBQ. Nah. Sedap tak? Tak sedap. Mama kata tak sedap. Tapi sedap pula. Ni ikan ni. Awak makan ikan? Makan tapi... Ikan. It's ikan goreng.
Sedap tak? Sedap lah ikan. Okey, ngangang lagi sekali. Ngangang semua. Ini ikan. Tengok isi dia warna putih tau. Cepat-cepat rasa sikit. Cepat-cepat Imi. Kena makan ni. Orang tengok ni. Okey, ikan tu rasa macam mana? Bagi tahu. Rasanya? Bau. Dia buat macam ni. Yang ini makan kentang je. Macam mana awak nak cepat besar ni? Ha? Awak nak besar macam mana? Ha. Kalau tak makan je. Makan-makan je. Okey, next. Kita ada apa lagi? Oh, dekat udang. Sini ada udang. Udang dia besar weh. Oh, besar udang dia. Tapi ni udang dia besar tapi yang lobster lagi besar udangnya. Mari kita buka udang. Wow. Dia punya isi. Tengok ni. Terpom pom. Ya Allah, sedapnya weh. Nampak tu. Mari kita cuba. Okay, kena cicah dengan sos BBQ. Ai. BBQ. Rasalah yang lain. Yang lain pun sedap. Yang lain pun sedap kan? Ada cheese. Macam kondok. Macam kondok pula. Macam Achilles Cabin Kelebang. Ya. Yeah. Okey, kalau nak tahu Achilles Cabin Kelebang tutup sebab bulan puasa. Lepas tu kalau cheese tu makan, kalau bungkus, bawa balik nanti dah kerah, tak sedap. Dia kena makan panas-panas. Jadi hari puasa Achilles Cabin Kelebang tutup, Achilles Kota Masai buka. Kat sana je buka sebab sana ada macam-macam. Ada ayam penyet, ada spaghetti, ada macam-macam lagi. So sana boleh dapatkan corn dog. Awak tahu ke saya suka spaghetti? Oh, awak suka spaghetti ke? Awak nak rasa ni? baby! Oh, baby Farid dah bangun lah. Okay, baby main sini kat abang. Main sini kat abang. Okay, Fatih nak Imi ke tepi pula. Sini, sini. Main dekat abang. Main dekat abang. Assalamualaikum, papa. Baby tengok kamera. Hai, cakap hai. Kakung. Okay, baby. Abang ada prize. Awak suka prize? Kak awak suka kentang putar? Akhir beli. Special untuk baby Faris ya. Kentang putar. Dia mesti suka ni. Confirm. Sebab Aki pernah beli sebelum ni, memang sedap. Nengah? Oh, tak nak. Tak nak sebab dia baru bangun tidur and dia baru bangun menyusu. Awak baru menyusu, rasa sikit. Sikit je. Fatih Naimi, cuba rasa. Mashed potato. Sedap gila. Awak ni mashed potato tak makan jadi makan kentang goreng je. Okay nah, Bibi Faris. One more time, please. Aik. Sedap? Udah keluar. Nangah? Tak nak lah, Bibi Faris tak nak. Sebab dia baru menyusu. Abang sebenarnya nak awak puasa juga tau, baby. Boleh? Okay, so ada lobster kat sini paling besar. Untuk baby Fari rasa. Kecil-kecil baby pernah rasa wagyu sebelum ni. Pernah rasa macam-macam lah. Yang ni belum lagi kan. Baby Fari tak pernah makan lobster lagi. Lobster ni besar. Tengok udang. Wow, besarnya. Jadi abang nak potong dia punya lobster ini. Abang Syah tolong kejap, Abang Syah dekatkan kat sikit kamera ni. Sebab kita nak tunjukkan dia punya lobster, isi lobster dia ya. Mari tengok dekat-dekat sikit. 1, 2, 3. Okey, ayah. Ui, besar banyaknya isi dia weh. Jap. Ya Allah, lihatnya. Ni dia. Tada! Boleh fokus tak, Abang Syah? Ni dia punya daging lobster. Awak nak rasa tak? Lobster nak rasa? Allah jatuh. Okey, nah. Baby tak nak abang sikit makanlah. Dia nak fries. Bagi fries ni. Nah, awak nak fries? Baby tak nak lah. Baby baru kenyang minum susu. So dia punya lobster dia macam udang je. Tapi udangnya banyak. Isinya banyak. Nampak? Sedapnya. Okey, kita bagi mama rasa lah ya. Mama nak mama? Sakit. Ingatkan mama sakit. Tak, mama tak sakit. Okey. Tengok isi dia. Besarnya. Okey, kita nak suapkan mama. Sini mama. Tak sos le. Mama nak sos. Okey. Mama nak letak sos. Letak cheese nak? Tak nak. Boleh cheese. Okey, kita ambil ni, letak cheese. Nganga. Sedap tak? Jap. Lobster tu rasa apa? Rasa udang. Rasa udang. Tiger ada kat sana lah. Tiger makan apa?
Dia makan ikan kan? Okey, Akin nak cuba bagi Tiger makan ikan sebab Tiger esok kena puasa. Main sini, abang. Tiger! Tiger! Abang Akin ada belikan ini. Sini. Sini, abang. Sini. Sini, sini. Okey. Ni. Tiger, tengok ni. Ikan. Ikan. Miau. Makan. Sini, makan. Kejap, kejap. Bagi dia makan. Cepatlah. Cepatlah makan. Eh, tak nak. Okey, kita cuba bagi kucing busu ni. Ha, makan, makan. Makan. Sedap. Ikan. Oh, kucing ni makan tengok. Tengok kucingnya. Ini kucing. Kucing Fatina Imi ya. Nama dia apa? Rabbit. Yes, Rabbit. Ha, kucing dia nama Rabbit tau. Bukan arnab. Tapi kucing. Okey, sini. Sini, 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 sini. Kita ada lagi tak makan ni. Akhir rasa ada lain lagi ni tak makan. Akhir rasa ada sotong. Ini okey, ini ialah oyster. Oyster kot. Ha, tengok ni. Tara, dia macam kupang jugaklah. Ha. Ima, dia punya seafood kuatnya. Aku tak boleh kalau seafood dia kuat sangat. So kita bagi mama. Nyom. Kan? Ataupun yang itu ialah apa benda yang tu? Scallop. Ha. Scallop kan? Dia macam scallop. Tapi bukan scallop. Tiram. Tiram eh? Pastu ni ada sotong. So baby Fahri, esok awak nak puasa tak? Ni pandu kamera. Esok nak puasa? Masa tak puasa je. Sebab dia baby lagi. Tengok tangan dia kenapa ni bergoyang-goyang. Baby tak nak cakap apa-apa ke? Cakap selamat menyambut bulan puasa. Jangan lupa puasa. Cakap. Ha, cuba nak Amin cakap. Cakap ni jangan lupa. Tak boleh. Sebab Fatin Naimi first year pula. Tahun ni baru dia nak cuba puasa ya, Busu. Okey. Jadi korang kalau rasa dah boleh puasa, puasalah, okey. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Ye! Habis dah kenyang tak makan? Dia tak makan langsung sebab dia kenyang susu je. Okey, macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Selamat berpuasa semua. Jangan putih-putih puasa. Jangan minum air dalam bilik air. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay. Cakap. Bye. Bye. Cakap selamat berpuasa sini. Sini. Cakap. Selamat berpuasa. Ya, yeah, okay. Itu je. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. Cakap bye-bye. Kakung. Baby baru bangun tidur memang macam ni. Dia tak boleh fokus lagi kerja. Dia blur. Okay, bye.